Saya tahu topik ini mungkin agak kontroversi bagi sebahagian orang, mungkin buat sebahagian anda rasa terkejut, tapi saya harap anda boleh mendengar sehingga habis. Kita sering kali diberitahu, ditunjukkan tentang guidelines berapa lama anak-anak ni boleh duduk depan screen mengikut usia. Ini kita dah biasa dan tengok ramai sangat orang cakap betul tak. First time AAP mengeluarkan sebarang guidelines tentang screen time adalah pada tahun 1999. Pada waktu itu guidelines menyatakan tidak boleh ada screen time at all untuk anak-anak di bawah usia 2 tahun. Tetapi mereka mengubah guidelines tersebut 12 tahun kemudian iaitu pada tahun 2011. Maka jika anda melihat guidelines yang no screen time untuk baby bawah 2 tahun itu adalah guidelines yang lama yang first dulu. Kenapa tukar akta? Kerana berlakunya perkembangan pesat tentang teknologi ha, sepanjang 12 tahun tersebut dan mereka sekali lagi update recommendation mereka pada tahun 2016 apa yang dinyatakan dalam guidelines 2016 ah ha, yang ini anda boleh baca Punca Akta 2016 ini digubah kerana AAP sendiri menyatakan bahawa tidak ada cukup bukti yang menunjukkan manfaat daripada guideline specific screen time yang terdahulu. Maka mereka ubah yang baru 2016 yang saya tunjuk tadi. Ada boleh nampak tidak ada lagi sebarang angka yang dinyatakan dalam guidelines 2016. Saya tolong explain sikit kenapa pada 2016 AAP menukar akta kerana merasakan tidak ada manfaat tentang guideline sebelum ini. Okey, kerana mereka menyedari kalau kita nak mengkelaskan menyapu ratakan semua peranti sebagai screen maka ia telah overlook ataupun terlepas pandang tentang beberapa perbezaan yang penting waktu tersebut mereka dapat klasifikasikan empat perbezaan apps ataupun devices yang pertama sekali kita panggil sebagai passive content maksudnya bila tengok tu just sebagai hiburan autopilot scroll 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 tengok Number dua, kita ada apps ataupun devices untuk tujuan communication. Misalnya, membuat video call. Dan ketiga, kita ada jenis interaktif. Misalnya, bermain game ataupun sebarang konten yang mengasah skill menyelesaikan masalah. Problem solving. Yang terakhir, pada waktu itu, muncul untuk content creation. Maksudnya, budak-budak dah start boleh create ataupun rekod music secara digital ataupun seni, lukisan dan sebagainya. Waktu tu dah wujud. Jadi, inilah empat klasifikasi device dan juga apps yang menyebabkan AAP rasa dah tak patutlah nak simply sebut semua apps dan devices itu sebagai screen. Dan bila dah tak boleh nak klasifikasikan semua secara satu label, di situlah mereka dah tak nak lagi letak sebarang limitation masa sebab dah complicated. Belum habis lagi guys. Ha, pada tahun 2020. to be specific, 17 Mac 2020. AAP lagi sekali telah mengubah aktanya. Ni paling latest. Ha, 2020 ni semua tahu. Zaman COVID. Pandemik. Masa pandemik especially lockdown semua orang tahu keadaan sangat stres AAP pun tahu juga waktu ni parents kena kerja dari rumah anak-anak kena attend online classes parents sambil bekerja kena tengok anak-anak kena buat kerja rumah dan mereka juga faham anak-anak family tak ada time untuk buat aktiviti di luar apa lagi bantuan ataupun hiburan yang masing-masing boleh dapatkan selain daripada screen ha jadi pada waktu inilah AAP mengeluarkan satu guidelines yang paling simple iaitu mereka nyatakan berbanding nak stres fikir berapa lama anak kita ni dah tengok skrin Just focus memastikan anak-anak menonton konten yang bagus dan bermanfaat. Itu sahaja. Bermulalah episod kebanyakan pakar menukar nada dalam guidelines mereka. Instead of bercerita tentang limitation screen time, mereka mula mendidik masyarakat tentang bagaimana menggunakan screen dengan berhemah. Misalnya nombor 1, mereka mahukan parents pastikan konten yang anak tengok itu bagus dan sesuai dengan usia. Number 2, pastikan kelakuan anak ketika berscreen time dan di luar screen time itu masih positif dan bagus. Kalau nampak perangai jadi lain macam je, ah yang itu kena mula berhati-hati dan mula ambil tindakan. Yang ketiga, mesti pastikan screen time pun mesti ada balance dengan kehidupan yang lain. Misalnya tidur mesti cukup, mesti ada time untuk connect dan bonding dengan family dan juga rakan-rakan. Parents dan penjaga tetap kena faham penggunaan screen yang berlebihan dan tanpa kawalan itu membawa banyak bahaya kepada perkembangan kanak-kanak. Misalnya nombor satu, tak boleh bercakap dengan bagus bila tidak berhubung dengan manusia. Kerja asyik tengok skrin saja kan. Jadi ada masalah perkembangan bahasa. Anak-anak tidak belajar bersosial, engage dengan manusia, dengan kawan-kawan, dengan orang sebab asyik tengok skrin sahaja. Anak-anak tidak menggunakan otot-otot badannya untuk membuat aktiviti sebab asyik tengok skrin sahaja. Anak-anak tidak berpeluang untuk terlibat dengan sebarang aktiviti yang mencabar problem skill mereka, kognitif mereka, cara berfikir mereka sebab asyik tengok skrin sahaja. So sekarang parents dah jelas kenapa asalnya diadakan screen time limitation untuk elakkan semua perkara berbahaya yang saya sebutkan tadi. Di sinilah cabaran ibu bapa moden hari ini bermula. Anda tak boleh lagi secara membuta tuli main ikut aje guidelines yang disediakan. Lagipun kita dah belajar tadi sebarang screen time limitation yang melibatkan angka itu adalah limitation yang lapuk yang dah lama tak pakai. Tapi dalam masa yang sama anda juga tak boleh terlebih seronok kerana ini juga bermaksud pakar-pakar memulangkan kuasa mengawal dan bertanggungjawab terhadap bagaimana anda nak mengawal penggunaan skrin kepada anak-anak ini di tangan anda. Maka gunalah common sense anda sendiri sebagai parents untuk menentukan apa yang perlu, apa tak perlu, apa yang bagus, apa yang tak bagus kepada anak anda. Dan lebih penting tak perlulah tak pasal-pasal rasa bersalah, rasa buruk, rasa tak bagus tentang diri sendiri bila anda membenarkan anak anda menonton skrin melebihi standard time yang dibenarkan Kononnya. Saya pernah mengendalikan satu sesi consultation yang dihadiri oleh pasangan suami isteri dan dua anak mereka. Anak newborn 2 bulan dan anak first dalam usia 2 tahun. Dan mereka datang untuk consultation baby newborn sebab dia banyak nangislah susah nak ditenangkan. Yang booking session ni adalah ayah ataupun suamilah kepada pasangan ini sebab dia rasa kesian nak tolong isterinya yang ada masalah nak handle dua anak. So waktu sesi consultation, apa yang saya perasan, ibu ni a bit lost. Uh, tahu orang yang macam mengelamun Yang macam fikirannya tak ada dekat situ Badan ada fikiran tak tahu dekat mana Dekat situ saya dapat idea Ada sesuatu perkara yang mengganggu emosi dan fikiran mak ni Dipendekkan cerita Akhirnya mak ni terkeluar Mungkin terkeluar ke ataupun memang dia nak meluah ke saya tak pasti Dia bagi tahu yang dia penat Dia agak stres untuk handle dua anak kecil uh, Satu baby yang susah nak diurus tu Banyak nangis tu Dan anak first yang agak lasak Umur dua tahun lebih Budak memang lalasak kan dan dia ada sebut, uh, banyak kerja saya nak buat Nak jaga anak lagi, nak masak lagi Kemas rumah lagi, nak kena main dengan anak lagi Saya ni jenis tak bagi anak langsung tau puan Screen time, jadi memang saya yang kena pastikan Dia main dengan saya, buat aktiviti dengan dia Semua saya kena plan sendiri Ah, ha, Dia emphasize dekat part yang Anak dia tak ada langsung screen time Jadi dia ni terpaksa Menggunakan kebanyakan masa dan tenaga dia tu Untuk entertain, untuk isi masa anak dia yang nombor satu ni apa yang saya rasa ketika mendengar saya melihat seorang ibu yang penat, yang stres, ibu yang tak gembira. Dan ini membuatkan saya rasa susah hati sebenarnya memikirkan anak-anak dia terutamanya. Kerana kita perlu tahu ibu-ibu yang emotionally absent, emosi tu tak ada. Macam zombie, macam robot sebab penat sangat ni. Itu adalah satu keadaan yang berbahaya kepada perkembangan jati diri dan personaliti anak. Saya tahu dekat luar sana ada ramai juga parents yang seperti ibu ini. Andai kata mereka memilih untuk berbuat demikian, tak bagi screen time langsung sehingga rabak diri tu akibat tersalah faham tentang guidelines yang perlu di follow itu kononnya maka kat sini lah tujuan saya membuat video ini kesimpulannya nak kasi screen time ke tak nak kasi langsung ke nak kasi untuk specific time ke tak ada masalah itu pilihan masing-masing saya berharap video ini bagi kesedaran kepada ibu bapa di luar sana bahawa apa juga pilihan yang anda nak pilih untuk diri sendiri untuk keluarga untuk anak anda pastikan anda benar-benar faham anda benar-benar yakin dengan pilihan anda tersebut. Itu nombor satu. Nombor dua, ukurlah baju di badan sendiri. Untuk membuat sebarang keputusan, tanya diri sendiri tanya kemampuan diri jangan ikut orang membuta tuli anda perlu tahu eh contohnya tak perlu nak tunggu lockdown ada ramai daripada kita yang hari-hari pun memang hidup macam dalam lockdown contohnya suri rumah sepenuh masa rumah itulah dunia mereka rumah itulah kerja mereka setiap hari 24 jam siang dan malam berhari-hari membuat urusan kerja yang sama berulang kali ia satu keadaan yang stressful saya berharap video ini memberi manfaat kepada mereka yang memerlukan pencerahan berkenaan isu ini semoga ia membantu